dengan mulia. Wanita hilang jati diri, wanita hilang maruah, wanita hilang akhlak mulia dan wanita hilang sifat manu. Kesemua ini akan membawa kepada dunia yang lebih rosak. Anak-anak zaman kini seolah-olah kehilangan contoh peribadi yang baik dalam kalangan wanita. Tak lain tak bukan bagi saya adalah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, kerana beliau merupakan isteri Nabi SAW. Dan kalau kita tengok, beliau banyak meriwayatkan hadis-hadis menunjukkan betapa beliau mengetahui tentang apa yang Nabi SAW suruh untuk wanita lakukan yang sepatutnya. Jadi, nantikan kesemua jawapan untuk persoalan-persoalan tadi di Persis 2015 Malu Muka 2 Sinarmu Dakwah yang bakal diadakan di Irbid Jordan pada bulan Oktober ini. Jangan ketinggalan dan jangan lupa ajak kawan-kawan untuk bertemu dengan para panelis yang hebat dan berketerampilan yang kita bawakan daripada Malaysia.